Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hujung minggu, salam hari Ahad 13 hari bulan 10 hari ni. Okay, saya review sikit saya punya 125 jentera roda saya. Okay, 125 saya dalam keadaan tidak bercover set lah. Ikutkan hari ni saya nak setting carburetor, tapi memandangkan hujan, saya tak dapat nak setting carburetor saya. So saya nak setting carburetor dekat rumah pun susah juga nak rem pun kita duduk dalam taman, so kena hormat juga lah jiran-jiran. Okay. So hari ni saya tak dapat nak setting carburetor saya, jadi saya rasa rajin sikit hari ni. Saya cuci saya punya exhaust lah. So exhaust pun tak ada dah kat motor, saya dah bawa cuci menggunakan soda. Okay, dengan heaternya kita dah standby. Okay, hari ni saya nak tunjuk soda yang saya guna lah. Okay, dekat sini ada dua soda yang saya gunakan lah. Nak kata guna dua soda pun tak jugalah, saya hanya gunakan satu plastik ni lah, yang ni dan yang ni lah. Okay, yang ini soda ni kalau ikutkan dulu pun saya pakai jenis ni, ada jenis macam berkeping sikit. Soda ni tak susah pun dapat dekat hardware saja. Harga dalam RM9. Saya tak pastilah tempat tuan-tuan macam mana, harga mungkin lagi murah ataupun lagi mahal. Mungkin harga lebih kurang macam ni, lagi banyak saya dapat dalam plastik macam ni dalam harga RM9 lah. Tapi yang ni saya dah guna lah, saya dah cuci saya punya exhaust. Okay, yang terbaru saya nak tunjukkan soda yang jenis serbuk ni. Dia macam serbuk tepung, tapi saya tak pastilah sama ada dia punya pencucian di exhaust karbon-karbon tu terbaik sama macam keping ataupun tidak, saya tak pastilah. Saya tak menggunakan dia, saya beli, saya simpan. Jadi saya akan gunakan lepas saya dah habis gunakan soda-soda jenis keping ni. Tapi yang selama saya guna ni, yang ini memang terbaik lah. So gunakan soda ni pun nak cuci exhaust tak susah. Kita dah buka exhaust daripada motor, just kita masukkan soda ni dalam lubang exhaust. Masuklah sikit-sikit ke macam mana. Kita pun nak masuk separuh pun boleh, tapi kita tuang je lah dengan air panas. So kita biarkan lah exhaust kita tu dalam 45 minit atau sejam. Itu yang jenis malas macam saya lah. Jenis malas nak tunggu lama-lama. Tapi kalau lagi bagus, lagi lama, lagi cun lah, kira karbon tu banyak lagi keluar lah. Tapi saya malas nak tunggu, selalu saya buat dalam sejam macam tu. Saya goncang, saya buang terus lah. Tu pun dah kira okey lah. Penting juga kita soda exhaust ni, kalau kita lama sangat tak soda exhaust ni, so motor kita akan rasa berat sikit lah. Sebab karbon-karbon dah banyak, exhaust pun jadi asap-asap pun jadi berbau tak wangi. Walaupun kita pakai tuti yang mahal macam mana, wangi je pun dia kira bau busuk lah. Kira macam saya macam kurang sikit lah kan. So itu sajalah untuk hari ni. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.